Sanitation yang selalu kita nampak di kalangan PTM kita jugalah. Okey, terima kasih Puan Natasha. Saya serahkan majlis kepada Puan. Okey, maaf, saya akan beri terlebih dahulu kepada Encik Diana dululah untuk sesi, kita teruskan sesi sekejap. Saya present the slide dulu. Baik-baik, boleh. Okey, sekarang nampak tak? Okey, nampak Puan. Okey, saya serahkan ke Encik Diana lah. Okay, so bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Boleh dengar ke saya? Puan Mazwin? Dengar eh? Jelas ke? Boleh dengar jelas Puan. Sorry saya. Okay. So pertama sekali terima kasih kepada pihak berjasa lah kerana sudi menjemput M-Board pada pagi ini lah untuk sesi kita pada pagi ini. Terima kasih juga kepada Cik TS Mazwin selaku ad hoc lah ya sebenarnya. Selaku pengurusi majlis lah. Okay, so sebelum kita mula, izinkan saya untuk perkenalkan diri saya. Nama saya Wan Rudiana Syafiqah, selaku penolong pendaftar di bahagian strategik dan bersama saya ialah Cik Natasha binti Johari, selaku pegawai di bahagian strategik juga lah. Okay, so bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih juga kepada tuan-tuan dan puan-puan yang kerana sudi hadir pada pagi ini lah. Okay, so tanpa melengahkan lagi masa, saya mulakanlah. Okay, so next Cik Natasha. Okay, so okay, so kalau boleh lihat pada screen Cik Natasha, sedikit latar belakang mengenai penubuhan M-Board. So kita sebenarnya diwujudkan daripada idea yang wujud daripada RMK ke-10 di mana adanya kesedaran untuk memberi pengiktirafan kepada graduan pendidikan dan latihan teknikal lah, iaitu TVET lah. Technical dan Vocational TVET. So pada 2010, Kabinet telah bersetuju dengan inisiatif penubuhan M-Board ni dan kita pun telah mewartakan akta kita pada 2015 dan kita telah berkuat kuasa pada 1 Ogos 2015. Okay, next. So bagi tuan-tuan dan puan-puan yang masih belum tahu, M-Board adalah sebuah badan profesional lah di bawah Akta Teknologis dan Juruteknik 2015, Akta 768. So kita adalah satu badan profesional yang bertindak di bawah satu akta. So kita ada akta yang govern kita. So kalau boleh lihat pada sebelah kanan buku coklat tu, itu akta kami lah. So sedikit visi, misi dan objektif kami. Visi kami adalah untuk menjadi badan profesional bertaraf dunia bagi teknologis dan juruteknik. Dan kita juga, objektif kita juga adalah untuk mengangkat martabat, keterselahan dan pengiktirafan terhadap profesional teknologis dan juruteknik. So kat sini dia dah clear sikit nampak untuk teknologis dan juruteknik. Kita berpandu kepada teknologis dan juruteknik. So sedikit misi untuk meningkatkan tenaga kerja mahir yang diperlukan untuk mencapai ekonomi berpendapatan tinggi dan untuk melindungi keselamatan dan kesihatan awam. So ini dekat misi kami ada sedikit nilai tambah, maksudnya seorang professional ni bukan sahaja seorang yang mahir dalam kerja dia, tapi dia juga seorang yang professional, maksudnya dia ada nilai-nilai tambah, contohnya seperti untuk melindungi keselamatan dan kesihatan awam. Dia ada nilai tambah untuk tengok in terms of bukan diri dia saja, tapi dia effect everyone else around him. Okay, next. Okay, so ni adalah perkembangan badan-badan profesional di Malaysia lah. Bagi mereka yang masih belum tahu, M-Board bukanlah satu saja badan profesional di Malaysia. Kita ada banyak lagi badan profesional, antaranya ialah juru kotana, jurutera, BM, arkitek, juru ukur bahan, pembinaan dan perancang bandar. So kalau tuan-tuan dah boleh lihat, jarak perbezaan tarikh ditubuhkan tu jauh ya, selepas 20 tahun. Kami baru berumur 5 tahun. Okay, next. Next. So apa yang membezakan M-Board dengan badan profesional yang lain tadi ni? So, kita M-Board ni kita mengiktiraf profession berasaskan teknologi berbanding profession berasaskan disiplin. So sekejap lagi saya akan terangkan apa maksudnya profession berasaskan teknologi lah. Saya akan tunjukkan bidang-bidang teknologi yang kita iktiraf. So kalau dalam skop amalan dalam akta kami terangkan dalam section 16A, perkhidmatan teknikal adalah dengan berkenaan dengan mana operasi yang berhubung dengan pengujian produk, pentauliah produk dan penyelenggaraan produk.
So ni maksudnya untuk bagi, untuk seorang TC ataupun bidang teknikal, dia adalah termasuk dengan testing, commissioning, maintenance, testing, commissioning dan maintenance. Ini untuk TC lah, mereka yang ada director TC. Dan next, perkhidmatan teknologi berkenaan dengan mana-mana. Puan Dayana, sorry, yes, ada yang request untuk slow sikit Puan Laju, betul? Oh, you can. Okay, sorry. Okay, silakan sikit. Terima kasih Puan ya. Tak apa. Okay, so bagi perkhidmatan teknologi berkenaan dengan mana-mana operasi yang berhubung dengan pembangunan produk, pembuatan produk, pengujian produk, pentaulihan produk dan penyelenggaraan produk. So ini untuk TS lah, mereka yang ada title teknologis. Jadi akan masuk dalam in terms of bidang testing, commissioning, maintenance, development dan manufacturing. So dia ada tambah lagi dua, iaitu development dan manufacturing. Okay, so next. Okay, ini adalah sedikit fungsi MBOT lah ya. Nombor satu ialah in terms of keahlian MBOT lah. Setakat ni MBOT telah meluluskan 35,000 dan 49 keahlian lah permohonan sejak tahun 2017. Ya, dan fungsi yang seterusnya kami jalankan ialah in terms of akreditasi lah. Kita mengakredite program-program di universiti mengikut kepada manual TTAC yang telah kita keluarkan pada 2019. Okay, so yang ketiga ialah kita fungsi kita yang ketiga lah in terms of libat urus. Yang ni memang apa yang bahagian saya buat lah in terms of libat urus. So setakat ni kita dah ada 68 MOU yang telah ditandatangani bersama pemain industri, agensi dan institusi berkaitan. Kita juga terlibat in terms of antarabangsaan di mana MBOT telah diterima sebagai penandatangan sementara Sole Accord pada Jun 2019. Bagi tuan-tuan dan puan-puan yang masih tidak tahu, Sole Accord ialah in terms of bidang IT lah. So maksudnya kita telah diterima untuk penandatangan sementara dalam bidang-bidang IT. Maksudnya kalau program tu di-accredit oleh MBOT, kita kalau diterima di dalam Sole Accord, maksudnya kalau di dalam negara-negara yang terlibat dalam Sole Accord ni, dia akan dia akan bagi mereka yang menjalankan telah ikut program yang diakredit oleh MBOT, insyaAllah dia akan diterima di negara-negara lain juga lah. Okay. Jalankan kolaborasi strategik. So yuran antaranya ialah yuran penilaian profesional MBOT boleh dituntut di bawah skim OJT HRDF. Tapi bagi syarikat yang membayar lebih pada HRDF sajalah. Okay, so next. Boleh back semula Cik Natasha. Okay, so apa yang membezakan MBOT seperti saya cakap tadi, kalau tuan-tuan pun boleh lihat pada rajah yang sebelah kanan tu, so kalau ikutkan yang dalam tu, itu adalah berdasarkan disiplin lah. Dan kita ialah bahagian bulat-bulat yang di luar tu, bidang-bidang. Kita tengok in terms of bidang teknologi yang bersifat fleksibel dan meliputi pelbagai bidang. Okay, so next. Okay, so kalau tuan-tuan dapat melihat, inilah antara 23 bidang teknologi yang kita telah, maksudnya yang bidang-bidang yang kita terimalah untuk jadi teknologis dan juga technician lah. Bidang-bidang ni sebenarnya kami sedang improve lagi lah. Dia mungkin akan bertambah, dia juga mungkin akan berkurang, kita mungkin akan gabungkan certain bidang. Itu telah kami sedang develop lah bersama TEP kami. Kalau untuk dapatkan lagi maklumat lanjut, tuan-tuan dapat boleh tengok dekat website kami. Okay, so next. So in terms of libat urus dan kolaborasi, bagi syarikat yang atau organisasi yang kita jalankan libat urus, kita akan menandatangani satu MOU lah. Jadi secara automatiknya, mereka-mereka yang telah menandatangani MOU dengan kita ni, kita akan lantik sebagai TP ataupun panel pakar teknologi, teknologi expert panel lah, kita akan panggil TP. So TP ni kita akan minta bantuan in terms of tiga benda, iaitu akreditasi akademik, penilaian profesional, ketetapan amalan latihan dan pembelajaran sepanjang hayat lah. Okay, so next. So ni adalah keahlian terkini MBOT lah. Next pun. Okay, sorry. Okay, setakat ni kita dah berjaya daftarkan lebih 35,000 keahlian
So bagi teknologis berijazah, teknologis berijazah ialah entry level lah. Kita dah ada 21,000 dan teknologis profesional ialah mereka yang dah ada title TS lah. Sama juga untuk juruteknik, juruteknik berkelayakan ialah entry level dan juruteknik bertauliah ialah mereka yang dah ada title TC. Okay, next. Okay, antara kelebihan berdaftar ya. So ni adalah secara generalnya lah. Antara kelebihan diperakui ialah in terms of pentrafan dan penyelamatan lah. Dan kita akan dapat gelaran TS atau PTAT. So maksudnya tuan-tuan dan puan-puan boleh pilih antara ini letak TS atau PTAT di nama. So kalau contoh, sebagai contoh, tuan-tuan dan puan-puan pilih untuk letak TS. Untuk ada ni nama TS tu, tuan-tuan dan puan-puan perlu letak di hadapan nama. Contoh, TS Wan Rodiana. Tapi kalau tuan-tuan dan puan pilih untuk letak PTAT, dia perlu letak di bahagian belakang nama. Wan Rodiana, PTAT. Sama juga untuk TC dengan CTAT lah. Okay, next ialah in terms of kebolehan bakat lah. Lebih banyak peluang untuk teknologis dan juruteknik dari setiap bidang teknologi lah. In terms of kebolehan bakat ni, kita dah berjaya letak. Maksudnya dalam ada serta-serta syarikat, dia dah nampak kepentingan M-Board ni. So dia akan letak satu provision, maksudnya sebelum sebelum mereka boleh memohon untuk bekerja bahagian serta-serta bahagian teknologi, mereka perlu berdaftar bersama M-Board dahulu. Okay, so di situ dia akan menjadi satu nilai tambah lah bagi mereka yang dah mendapat title TS dan TC ni. So next ialah in terms of pembelajaran berpanjangan. Maksudnya untuk mereka yang dah ada title TS dan TC, dia perlu collect CPD hours. CPD hours untuk TS ialah 30 jam dan untuk TC ialah 20 jam. Okay, so next ialah in terms of forum teknologi dan program. So kalau M-Board ni, kita akan ada program kita lah. So kalau ada program tu, kita akan jemput TS dan TC kami ni untuk jadi speaker, untuk attend dan sebagainya lah. Okay, so next. So next ialah kelebihan yang ditawarkan oleh M-Board sendirilah. Nah, yang pertama sekalinya ialah untuk in terms of pembaruan, di mana kita akan kumpul jam CPD tadi yang saya cakap tadi. Dan next ialah in terms of penilaian. Kita boleh lantik tuan-tuan dan puan-puan yang dah mendapat title TS dan TC ni sebagai panel kami lah. Kita ada dua panel, iaitu panel penilai profesional yang bertanggungjawab sebagai penemu dega bagi mereka yang menjadi peringkat profesional lah. Maksudnya sebelum mereka untuk menjadi profesional tu, kita ada satu interview lah. So kita boleh invite tuan-tuan, kita boleh lantik tuan-tuan dan puan-puan sebagai panel untuk interview mereka yang belum dapat title TS ni lagi. Dan next ialah in terms of panel penilai TUTEK lah. Dia bertanggungjawab untuk melawat dan menyediakan laporan pentaulihan akreditasi. So yang ketiga ialah sebagai penyedia latihan yang diluluskan, ATP ataupun Approved Training Provider. Kita in terms of syarikat ataupun mana-mana badan-badan yang menyediakan latihan, kita boleh lantik sebagai ATP. Bila dilantik ATP, kita akan bagi contoh tuan-tuan dan puan-puan ada kos masing-masing, tuan-tuan dan puan-puan boleh submit dan kita akan appoint lah setiap program tu berapa jam. Okay, so next ialah panel pakar teknologi, TEP ataupun Technology Expert Panel. Ini kita secara langsungnya bila tuan-tuan dan puan-puan ataupun syarikat tuan-tuan dan puan-puan berdaftar dengan kita, menandangi MOU dengan kita, dia akan secara langsung dilantik sebagai TEP. TEP-TEP inilah yang akan advise kita in terms of bidang, in terms of akta semualah. Bukan akta, maksudnya kita punya bidang teknologi. Ah, ya betul. Bidang teknologi dan kita punya code of ethics lah semua tu. Kita ada code ethics. Kita akan minta pandangan TEP jugalah. Okay, so next ialah in terms of penerbitan dan aktiviti berkaitan M-Board. Kita ada webinar, kita ada town hall, kita ada workshop, kita ada open day. Kita akan invite TSMTC untuk jadi kita punya speaker. Kita juga ada techies, kita ada penerbitan kita sendiri, techies. Yang ni Puan Natasha akan explain lebih lanjut lah lepas ni. Okay, so next. Okay, so saya serahkan kepada Puan Natasha untuk terangkan lebih lanjut. Okay, terima kasih Cik Diana.
Okey, terlebih dahulu saya ucapkan terima kasih kepada Perjasalah untuk jemputan hari ini. Okey, saya akan menerangkan maklumat lanjut mengenai penggunaan cop rasmi MBOT lah, iaitu kod etika MBOT. Okey, cop etika MBOT ni yang merangkumi kepada TS dan TC yang telah di-endorse, maksudnya recognized by MBOT. Mereka boleh boleh buatlah cop bulat ni bagi mengesahkan bahagian yang skop amalan yang telah ditetapkan lah. Dia maksudnya etika profesional yang mereka perlu follow lah, kena follow. Sebagai contoh yang macam seperti Cik Diana cakap tadi, untuk TC dia ada testing, conventioning and maintenance. Okay, untuk TS dia merangkumi kepada development, manufacturing, testing, conventioning and maintenance lah. So apa-apa yang projek ataupun melibatkan perkara tadi, skop amalan tadi, mereka boleh endorsekan untuk bagi penggunaan cop rasmi MBOT lah. So maklumat ataupun detail kita ada dekat website kami lah. Okay, alright. So ini adalah yang penerbitan yang Cik Diana bagi tahu tadi. Kita merangkumi MBOT Techies, bulletin dengan etika dengan, yang telah dikemas kini mengenai teknologi dan pembangunan industri lah. Maksudnya kita akan buat kita akan keluarkan every quarter tak silap saya. And then untuk laporan MBOT, kita dah kita selalunya secara tahunan lah, kita letak pada kita punya website, boleh kalau boleh tuan-tuan dan puan-puan boleh tengok. Nanti kita ni lah dekat website saja. Okay. Okay, ini adalah siri webinar MBOT yang telah kami buat sepanjang tahun lepas lah. Okay, so ini adalah program bersama TEP kami lah. So, yang bahagian kiri saya, sebelah kiri tu adalah 12 session yang merangkumi kita punya kesemua bidang-bidang lah, kita dah buat semua bidang. And then antaranya manufacturing, IT, dan kita buat satu minggu dua kali, dua bidang lah sepanjang tahun lepas, sepanjang PKP kami lah. So sepanjang waktu tersebut kita invite kita punya TS untuk memberi taklimat ataupun webinar lah. Okay. And then untuk bahagian kanan iaitu Clotech, antara salah satu kami punya TEP juga, kita setiap minggu kita ada webinar siri lah, dilakukan sepanjang September hingga Disember tahun lepas. Alright. So kalau apa-apa maklumat lanjut siri webinar yang melibatkan MBOT, puan-puan dan tuan-tuan boleh layari kami punya Facebook. Apa-apa detail mengenai tersebut, program-program, kita akan buat secara live lah dekat FB Live. Alright. So saya seterusnya saya akan menerangkan lebih lanjut mengenai pendaftaran keahlian lah. Okey, bahagian saya mulakan pada bahagian juruteknik sebelah kanan kami. Okey, juruteknik berkelayakan lah, memiliki syaratnya memiliki kelayakan akademik minimum SKM tahap 3 ke atas sehingga diploma lanjut yang diiktiraf oleh lembaga lah. Okey, kalau contoh yang program-program yang telah diaktifkasi oleh MBOT, dia automatically boleh daftar kepada ni lah, tak perlu SKM ataupun SKM ketiga atau ke bawah tu, dia boleh terus daftar lah kalau dia diaktifkasi oleh program tersebut, telah diaktifkasi oleh MBOT lah. Okey, untuk langkah seterusnya penilaian profesional, apa sebelum mendapatkan TC ini atau juruteknik bertauliah, mereka perlu melakukan penilaian profesional terlebih dahulu lah. Setakat ni kita punya penilaian profesional masih dalam interview lah, tapi in future kita akan buat secara portfolio. Okay, begitu juga dengan bahagian teknologi profesional. Okay, kita dimulakan dengan teknologi berijazah lah ni, entry level, iaitu pemegang ijazah sarjana muda ke atas atau lembaga yang telah diiktirafkan oleh lembaga ni lah, daripada MBOT lah. So untuk mendapatkan TS, mereka perlu juga
melakukan penilaian profesional terlebih dahulu lah, and then seterusnya baru kalau kita punya lembah bawa ke meeting, kalau lulus kita baru boleh recognize sebagai TES lah. Alright, okay, ini adalah flowchart untuk teknologi profesional. Okay, secara detailnya pembayaran hanya RM50 lah untuk graduate technologies. Ini untuk lifetime lah, so kita tak hanya sekali berdaftar. And then kalau seperti yang tuan-tuan puan-puan lihat, kita ada decision by board atau JK lah. Selalunya untuk apply sebagai entry level ni tak ambil masa yang lama lah, dalam sebulan atau kedua bulan. Tu pun berdasarkan kami punya meeting bulanan lah. Kita akan masuk JK peperiksaan terlebih dahulu, dan seterusnya kita masuk ahli lembaga untuk recognition. Alright, so selepas dah dapat recognition sebagai graduate technologies, tuan-tuan dan puan-puan yang telah memiliki pengetahuan ataupun pengalaman melebihi 3 tahun, 3 tahun bekerja, boleh terus berdaftar sebagai professional lah. Maksudnya perlu apply professional certificate lah, and then buat pembayaran seterusnya, queue untuk interview. Okay, selepas queue interview, baru kita akan masuk meeting. Panel akan bagi inilah feedback kat kami untuk markah semua. Kami masuk meeting, masuk seterusnya meeting last tu, meeting ahli lembaga. Itu yang menentukan recognition lah. Selepas tu baru buat pembayaran RM300.50 untuk penggunaan title TS dan TS ataupun TC lah. Okay, yang sorry, memang tadi tu untuk assessment fee RM600 lah. So RM600 ni masuk queue, and then kita akan panggil secara berperingkat lah, mengikut bidang-bidang yang ada lah. Okay, alright, renewal, yearly renewal kita ada RM200 bersama 30 jam kredit, inilah kredit CPD, hours, hours CPD lah. Okay, untuk pengetahuan, tahun ini saja kita punya, kita ada pengurangan 50% pada tak silap saya, pada CPD punya hours. Contoh untuk TS 30, dia akan jadi 15 hours sajalah untuk dikumpulkan untuk tahun ni lah. Okay, and then untuk renewal juga, kepada umur 60 ke atas yang telah nak renew, dia ada 50% ni lah pembayaran. Sebagai contoh, kalau contoh 60 ke nak umur dia 61, dia akan ada pengurangan RM100 sajalah. Okay, okay, ni untuk juruteknik bertauliah. Flow dia sama juga, 30, tapi yuran pembayaran tu agak kurang sikit lah. Okay, RM30 untuk QT, untuk juruteknik berkelaikan. And then seterusnya apply, kalau dah dapat recognition sebagai QT, terus apply sebagai professional assessment, RM300. Dan kita akan bawa ke meeting. Dan seterusnya, selepas meeting tu kena buat pembayaran RM200 lah untuk penggunaan title TC. Okay, untuk TC ni, yearly renewal hanya memerlukan RM100 sajalah. Kalau 60 tahun ke atas, hanya memerlukan RM50 sajalah pembayaran. Okay, ini adalah cara mendaftar sebagai ahli board. Apa-apa kita punya detail ataupun pendaftaran, kita perlulah layari kami punya website, iaitu www.mbot.org.my. Klik pada register now lah. Tapi tuan-tuan dan perempuan kena apply sebagai graduate technologist terlebih dahulu ataupun qualified technician terlebih dahulu. Dia takkan terus ada professional technologist ataupun certified technician. Dia memang apa-apa pun kena ni lah, kena daftar dulu sebagai GT dan QT tadi. Okay, selepas dah register now, pilih tadi bidang, isikan maklumat pendaftaran akaun lah, dan seterusnya menunggu email pengesahan akaun dari MBOT yang akan dihantar. Okay, saya suggestkan untuk dalam email ni, saya suggestkan perlu berdaftar email peribadi lah. Sebab saya takut mungkin kadang ada bounce ke apa kan. Okay, selepas dah dapat pengesahan tersebut,
tuan-tuan dan puan-puan perlu log masuk dan isikan semua maklumat lah. Okey, kalau untuk teknologi dan teknikal kompetensi ni, pastikan kalau untuk nak daftar sebagai profesional, pastikan year of service tu melebihi 3 tahun lah. So, automatically kalau selepas dah direkenal sebagai graduate tu, dia terus ada button untuk apply profesional. Okay, pastikan anda melengkapkan semua dokumen yang diperlukan dan klik submit pada halaman terakhir permohonan lah. So, dan last sekali, mesti make sure supaya attachment semua dah lengkap, dah klik pada PDPA semua, status permohonan berubah kepada pending lah. Make sure pending lah. Kalau pending tu, kalau tak ada pending ataupun status tak ada, tak ada status pending ataupun pending payment ke apa, itu maksudnya belum disubmit. Alright. So, saya akan terangkan lebih lanjut kriteria-kriteria bagi bidang penilaian lah. Ini yang sebagai banyak yang tanyalah. Maksudnya 600 dengan 300 tu memang banyak lah amount je. So, dia akan di bidang penilaian ni akan dinilai melibatkan 5 kriteria lah, iaitu bahagian competent and commitment. So, bahagian competent ni kita merangkumi knowledge and understanding, application to practice, dan leadership and management, supervision, commitment lah. So, bahagian kategori bagi commitment, entrepreneur skill, professional conduct. Right? So, ni adalah kerangka penilaian MBOT lah yang kita nilai. Sebagai contoh kalau untuk bahagian A, knowledge and understanding ni, dia akan menanya mengenai basic fundamental lah, apa yang bidang, dalam bidang puan-puan dan tuan-puan dalam bidang pekerjaan tersebut lah. So, apa yang teknologi yang di-applykan, and then apa yang puan, tuan-tuan dan puan-puan praktis dalam bidang pengalaman kerja yang bidang teknologi yang tuan-tuan dan puan-puan apply tu lah. So, bahagian B pula, panel akan tanyalah. Panel akan tanya mengenai planning, and then bahagian C, leadership, how to tuan-tuan dan puan-puan manage orang-orang bawah atau risiko management lah selalunya. Okay, so untuk bahagian kriteria D, commitment tu, entrepreneur skill, dia akan tanya melebihi lebih kepada innovation atau communication lah. Selalunya teamwork semua dia akan tanya, merangkumi semua. And then seterusnya professional conduct ni, dia akan lebih kepada etik dan integriti lah. Tapi selama saya setahu saya lah, bahagian professional conduct ni selalunya dia akan tanya pada development CPD how, macamnya contoh kalau dah dapat TS, apa cara-cara tuan-tuan dan puan-puan nak dapatkan CPD pula. So kalau yang kalau melibatkan MBOT, dia akan tanya mengenai akta kita lah, akta 768. So, contoh macam mana boleh membatalkan TS ke, cara-cara ciri-ciri yang boleh membatalkan kita tarik balik lah penggunaan title. Okay. Ini adalah contoh kami punya sijil yang akan tuan-tuan dan puan-puan akan dapat. E-sijil lah, maksudnya kalau dah dapat recognition, last sekali akan keluar title ni lah, sijil berbentuk macam ni lah. So kalau untuk GT, dia tak GT atau TC, GT atau QT, iaitu Qualified Technician atau Graduate Technologies, dia tak ada title di depan lah. So dia apa-apa yang tuan-tuan dan puan-puan masukkan maklumat dekat profil tuan-tuan dan puan-puan, kat situlah dia akan appear dalam sijil tersebut. Contoh kalau alamat semua elektrik bidang tersebut lah. So, kalau untuk TS dengan TC ni, dia akan ada tambah sikit lah. Dia akan tambah pada perakuan pendaftaran ni, akan tambah tempoh pada bila-bila lah. Okay. So, saya rasa itu sahaja dari bahagian saya lah. Saya serahkan balik pada TS Mazwin. Okay, terima kasih Puan.
saya akan bacakan Q&A untuk Puan. Saya nampak Puan ada, Puan Ayana ada jawab jugalah kan. moment nampaknya banyak yang dah dijawab. Untuk rasanya Puan Ayana dah jawab banyak ni. Yang ada satu tu daripada Cik Amir. Dia kata, kenapa CJ renew M-Bot tak dapat physical copy? Untuk renewal cuma diberikan soft copy saja dan kena print sendiri. Kalau print atas kertas A4, 70 gram atau 80 gram tak presentable. Kalau boleh nak physical cert yang cetak atas certificate paper. Okay, saya rasa untuk kalau contoh renewal ni, saya rasa mungkin Cik Amir tu boleh request sendiri kepada kami punya bahagian operasi lah. Dekat registration at mbot.org.my. Nanti mereka, kalau dia ada by request lah sebenarnya. Okay. Dia by request. Sekejap. Puan, yang invitation untuk webinar session tu dia akan promote dekat FB mbot kan? Ya, betul. Okay. Berkaitan dengan nak pelaporan CPD yang points tu kan? Saya dengar ada itu cakap nak activate kan, nak bagi features untuk dashboard untuk setiap professional technologist untuk report kita punya points, bila boleh guna pakai? Okay, sebab kita tak silap saya di dalam development akhir lah, maksudnya tengah di tengah last testing lah. Tapi so saya tak tahu tarikh, exactly tarikh yang akan live tu. Nanti apa-apa dia orang akan blast email kepada teknologis dengan TC saya rasa. Okay, baik baik. Ada satu soalan pasal renewal okay. Kalau kita kita tahu yang ada badan profesional lain, contoh yang IR semua tu kan, kalau renewal dia orang boleh claim tau daripada government. Contoh yang dalam kes ni lah RM200 renewal per year tu. So adakah M-Bot akan ambil inisiatif untuk mendapat periktirafan ataupun kelulusan daripada badan yang berkaitan lah. Saya rasa LHDN kot yang keluarkan list tu untuk professional technologist supaya boleh claim untuk renewal tu. Ada tak plan? Plan insyaAllah adalah, sebab kita pun mungkin dalam baru 6 tahun kita akan cuba work for it lah. Maksudnya kita akan cuba berperingkat lah, sebab kita pun kena settlekan some, a few things lah untuk pengecualian renewal ataupun claimable renewal lah. Tapi untuk pengetahuan, untuk HRDF selalu kita untuk assessment kita dah ada lah untuk OJT, bahagian OJT punya claimable. Itulah tak boleh claim HRDF tu. Sebab tak silap saya, tahun lepas atau ada certain universiti yang boleh claim tau untuk renewal ni. Saya tak pasti universiti mana. Untuk makluman Puan lah dan pihak M-Bot tu, kita ada baru ada dibuka untuk kumpulan wang amanah ICT untuk dia biaya dapat pengiktirafan professional technologist ni lah. Jadi tuan-tuan dan puan-puan yang mana-mana ada berminat untuk dapatkan pun bolehlah hantarkan permohonan ke Core ICT tu. Cuma kalau boleh yang pasal 200 renewal tu dipercepatkan, lagi best. Lagi ramai yang akan apa ni? Akan join, sebab kadang-kadang sebab kita tak boleh claim HRDF ke apa kan. Jadi kita ada satu financial punya burden untuk kita. Itu antara faktor yang mengakibatkan tak ramai yang nak ambil persijilan ni lah. Pengiktirafan, sorry. Sebab Puan, sebab in terms of kalau macam tu, sebab dia pun reflect balik. Ya, dia akan tanya berapa total dah daftar. So dia akan tengok in terms tu balik. So macam kami pun macam so, insyaAllah lah kita akan cubalah. Sebab dia akan tengok balik, reflect berapa dah you dah daftarkan lah semua macam tu. Dia akan tanya balik kita. Tapi insyaAllah benda tu in progress lah, kita akan cuba insyaAllah. Dalam apa, ada poll jugalah yang kebanyakan ya, majority 75% yang jawab poll ni belum memohon lah. Saya rasa financial is big part of the apa ni. Ya, betul lah tu. Faham.
Betul, sebab yang dia lebih big man, besar juga kan. Ya, betul. Ada sekejap lagi. Ada tuan-tuan dan puan-puan yang nak tanya soalan lagi? Jelas betul kekangan peruntukan. Okey, Puan Siti Ruzaimah ada tanya pasal nak claim wang amanah tu. Saya rasa wang amanah tu tak boleh claim, yang mana yang dah dibayar tu tak boleh claim. Dia kena start permohonan baru baru boleh. Jadi ada juga dapat daripada apa ni, KYCT punya pemberitahuan. Kalau puan tak dapat, nanti saya try cari, puan emailkan ke Urusetia Kumpulan Wang Amanah tu puan. Ada dalam website Mampu, tak silap saya. Okey, ada soalan daripada Puan Sabrina. Okey. Tentang, boleh terangkan tentang TC? Boleh. Tak, dalam 5 minit ke mungkin terlepas sikit tadi. Okey, untuk bagaimana tu Puan? Saya boleh terangkan semula kan? Mungkin apa yang Puan tak faham bagaimana, mungkin dalam flow pendaftaran ke, atau cari dari segi pembayaran ke, macam mana? Kalau jawatan penolong pegawai teknologi maklumat, kita punya programmer lah yang ada diploma, boleh mohon kan PC kan? Boleh, tak ada masalah. Contoh kalau saya bagi contoh, dia diploma bukan bidang ICT. Maksudnya dia bidang, mungkin diploma dalam bidang kulineri lah. Maksudnya saya jauh sikit lah bidang tu. Okay, dia, tapi dalam pekerjaan dia apply sebagai dia apply sebagai programmer lah. Maksudnya dia buat freelance semua, dia ada pengalaman dalam bidang tersebut. Dia tak ada masalah untuk apply lah. Janji dikemukakan secara detail lah apa yang dia belajar, dia apply dalam pekerjaan tersebut ataupun surat tawaran tersebut lah. Surat tawaran pekerjaan tersebut. I see. Ada daripada TS Amir ni. Dia tak semestinya dia nak apply ICT. Dia nak bidang ICT, tapi dia degree ataupun diploma dia lain. Dia tak ada masalah lah. Jadi, degree atau diploma ni adalah prasyarat sahajalah sebenarnya. I see. Bukan kena, kalau contoh nak apply ICT, dia kena ada diploma ICT. Dia tak macam tu. Pengalaman tu yang penting. Yes, betul. Ni ada satu soalan daripada Encik Amir Mokhtar, dia TS juga ni. Apakah kelebihan ada TS atau TC ni? Apakah usaha MBOK untuk pastikan TS, TC diiktiraf dan diberi mandat khas di peringkat industri dan dalam kerajaan? Terutamanya untuk penjawat awam lah. Okay, so buat saya jawab soalan ni. Sekarang kita pun tengah kerja rapat dengan Mampu lah ya, dengan JPA pun kita pun adalah inisiatif untuk start untuk dapatkan imbuhan ke macam mana ke untuk TS dan TC ni lah. Kita dah start talk tu, cuma dia initial stage sebab dia macam saya cakap tadi, dia akan reflect balik, dia akan tanya kita berapa dah daftar, berapa semua, dia akan tengok balik numbers tu. InsyaAllah lah bila kita dah sampai satu tahap tu, kita akan insyaAllah lah, sebab kita pun baru 5 tahun lebih, nak masuk 6 tahun. So insyaAllah lah. Kita perlukan bantuan tuan-tuan dan puan-puan juga. Okey, yang kita pun ada tadi Puan Wan daripada Berjasa juga ada sebutkan untuk apa ni, supaya aktiviti-aktiviti webinar Berjasa boleh diambil kira sebagai points kan, untuk renewal ni. Tapi itu kita akan buat perbincangan lanjut lah. Janji pihak Berjasa hantar kat kami untuk hantar ke meeting lah, masalah unit latihan. Dalam meeting JK latihan tersebut, diorang akan bagi tahulah apa berapa masa ataupun berapa jam yang akan di-endorsekan lah. Maksudnya kena. Dia tak ada, untuk apply tu tak ada masalah. Untuk puan pihak Berjasa nak apply, kita dialu-alukan lah, sebab mungkin untuk Berjasa punya TS dengan TC jugalah. Yes. Boleh submit direct je puan. Okay. Lepas tu apa lagi saya nak tahu? Alamak, terlupa. CHOP tu untuk apa? Siapa yang keluarkan CHOP tu? Okay, CHOP tu sebenarnya TS atau TC yang telah recognized by Hembot, kita dah boleh buat sendiri sebenarya. Buat sendiri. Dia boleh, ada punya detail gambar tu semua ada kat website kami.
So yang skop amalan tersebut dia berdasarkan skop kod etik lah. Maksudnya yang saya cakap tadi untuk TC dia ada endorsement bahagian testing, commissioning and maintenance lah. Kalau TS development, melibatkan development, manufacturing, commissioning, commissioning, testing, sorry, dengan lagi satu maintenance. Uh-huh. So apa-apa projek atau melibat yang melibatkan untuk TS tadi ada 5 and then untuk TC tu ada 3 kan. So apa-apa projek yang melibatkan bahagian tersebut boleh di endorse ni lah sebagai boleh guna chop projek tersebut lah. Ha, okay. Tak silap saya dekat UTP lah untuk label bagi label laboratory ya Diana. Laboratory lab kan. So dekat ETP memang dah penggunaan ni dah telah ni lah diguna pakai. Okay. Siapa nak cok boleh buat sendiri. Nanti nanti dekat website ada apa-apa boleh ada kalau tak jumpa boleh email. Boleh email je. Dekat info lah. Alright. Puan, ni ada satu soalan. So, kalau bila kita nak apply TS tu, tak semestinya dia seorang pegawai kerajaan kan? Dia, as long as dia ada degree dan juga ada pengalaman kerja yang berkaitan, ya? Ya, yeah, betul. Okay, dan bayar lah, of course. Bayar. Boleh lah tuan-tuan dan puan-puan mana yang berminat boleh main kutu dengan kawan-kawan. Kan? Tapi tak apa, macam ni saya sajarkan contoh graduate ni apply sejak dulu. Mm-mm. So kalau nak tunggu sebab tak adalah kalau contoh dah ada duit 600 tu terus je lah apply professional. Tak perlu tunggu GT dah, tu kan dah drag masa kan. So sebab GT atau qualified technician ni hanya RM30 dengan RM50 sajalah. Tu pun kat Tashenko kita akan bagilah. Kita akan bagi semua. Personalized Tashenko punya kad. Dia entry level tu dia kalian seumur hidup. Bayar sekali je terus ada memang akan jadi credit technology. Okay, sekarang tak nak apply professional dulu tapi nak apply dulu, graduate dulu. Apply untuk entry dulu. Tapi saya saya rasa untuk teknologis dengan certified technician ni makin lama dia makin agak susah sikit sebenarnya. Next time mungkin kita akan buat secara portfolio dahulu lah. Ataupun kadang in future juga kita buat in written assessment lah. Maksudnya ada exam. Buat masa sekarang masih interview lah. Tapi adalah ada peringkat tu yang akan yang akan datang portfolio lah. Akan tahu dalam masa terdekat ke? Itu saya tak boleh rasakan lah sebab saya siapa yang nak apply, cepat-cepat apply sekarang sementara dia masih interview. Kalau tidak dia ada exam nanti. Yeah. Kan? Ada satu lagi soalan daripada TS Rizman ni baru ni, baru dapat TS ni dalam 2-3 hari ni. Pegawai PTM kita daripada JPN. Dia kata tanyalah kat Tuan Rizman. TS Tuan Rizman, sorry. Untuk webinar yang third party kan, kita just untuk kita kumpul points tu kan, kita just emailkan ke MBOT lah eh. Betul. Okay, kan? Nanti, tak semestinya yang certified ke ataupun any relevant webinar yang kita boleh submit saja. Mohon. Okay, kalau dekat website dia ada bahagian-bahagian sekejap saya tengok. Dia bahagian-bahagian kriteria yang boleh type of activity yang kita boleh sertai lah. Maybe Cik Natasha boleh itu kan? Buka website je. Nampak tak? Okay, sekejap. Dia tengah ni. So kalau tuan-tuan boleh lihat tu, tengok dia ada banyak in terms of type of CPD tu lah. Apa activity yang boleh kita bagi CPD. Contoh maximum dan minimum hours yang kita akan endorse lah, recognize. Meeting, pointer, symposium, semualah. Online platform, webinar, virtual workshop. So kat sini kita akan tengok lah. Contoh kalau 1 jam, selalunya memang 1 jam lah kita bagi. Kalau program secara fizikal ni agak lama sikit lah. Contoh kalau 8 jam sehari, untuk sehari kita akan tolak pada jam makan tengah hari dengan makan petang, makan
pagi dengan pakai petang macam tu. Masih. Yang ini boleh dapat, boleh ke kita submit sesi ni, taklimat ni? Boleh, tak ada masalah. Boleh, tak ada masalah. Okay, terima kasih. Tapi hantar dulu lah nanti apa-apa, boleh share person ni hantar dulu. And then nanti kita akan masuk meeting terlebih dulu lah. Ni akan jatuh pada online platform lah, webinar. Webinar. Kita akan tengok in terms of agenda pula lah, macam mana. Ada satu soalan daripada TSB sebenarnya juga. Bagi webinar yang dilanjutkan di luar negara yang tidak memberikan sijil selepas webinar yang dihadiri, bolehkah mohon CPD bagi webinar berkenaan? Okey, boleh apply sebagai individual CPD lah. Tapi tuan kena apply bersama email persetipan email, pengesahan email ataupun sijil yang dihadiri lah. Kena ada some sort of proof lah yang tuan hadir benda ni. Okay, ada lagi soalan lain? Kalau tak ada soalan, kita boleh kita tamatkan sesi yang sangat informatif ni. Nampaknya tak ada. Okay, kalau macam tu saya, okay, paling hot. Paling hot setakat. Paling hot. Sebenarnya saya rasa ramai yang nak join, cuma kita punya network di office tu ada problem sikit. Network ada some part yang ada problem, mungkin tak dapat join. Apa tapi taklimat ni secara di record ke macam mana? Dia ada record juga. Nanti orang boleh tengok dekat YouTube Perjasa juga kalau puan nak laporkan kepada nanti saya tengok dengan Cik Diana. Okay, terima kasih Puan Diana, Puan Natasha atas kesudian memberi meluangkan masa bagi taklimat untuk Perjasa punya fiesta kali ini. Okay, dan saya pun on behalf Handboard minta maaf lah kalau cara secara kasarnya mungkin kami ada salah silap dan kata. Mungkin apa-apa pertanyaan boleh lanjutkan kepada kami punya bahagian registration lah, registration at handboard.rg.my ataupun info. Dan bahagian CPD untuk endorsement recognition antar program-program CPD boleh hantar kepada CPD at handboard.rg.my lah. Apa-apa dekat website kami ada detail dia. Kalau tak faham mungkin boleh ajukan pada email yang saya sebut tadi lah. Okay. Terima kasih jemput kami hari ini. Saya pun berbesar hati dengan jemputan ni lah. Kita pun tengok, wah, terus ada macam live, macam excited masuk dekat bagian first time. Lalu Google Meet, Zoom. Ni cantik sikit. Ini lain sikit. Dia fiesta gitu. Okay, assalamualaikum. Okay, terima kasih semua. Assalamualaikum. Okay, terima kasih.